Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam saya ucapkan kepada semua rakan-rakan yang sedia menanti rancangan live malam ini. Malam ini dalam benda biasa dibawa ke tengah, saya Jamali, host anda dan juga co-host saya, saudara Khalid. Dan bersama kami ialah dua insan yang banyak orang kata yang cukup istimewa kerana boleh saya katakan banyak orang kata ibarat lilin membakar diri membantu orang kata orang yang di luar sana yang mungkin mempunyai masalah dan sebagainya. Jadi dua insan ini banyak membantu. Ini antara dua ikon yang kalau dalam bidang-bidang kebajikan, bidang-bidang building up people, membantu ni dua orangnya. Okay, so malam ni tajuk kita ialah mengatasi masalah belia dalam era COVID-19. Kita selalu cakap tentang, sebab kita banyak fokus kepada permasalahan orang-orang yang mungkin dah dewasa berkeluarga dan juga bekerja. Lebih-lebih lagi dalam episod belanjawan banyak tentang B40 dan sebagainya. Tapi mungkin kita kurang bercerita tentang belia, kan? Belia juga tertekan sebab, okay, contoh, saya bagi contoh simple je. Belia sedang ataupun belia ni termasuklah graduan-graduan yang baru keluar, yang sedang mencari kerja, sedang mengalami masalah di mana mereka terpaksa compete ataupun bertanding untuk mendapatkan kerja dengan pekerja-pekerja yang lebih berpengalaman sebab ramai sangat yang hilang pekerjaan. Jadi kalau saya sebagai majikan, bila ada dua calon, yang satu ada pengalaman 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun dengan satu orang lagi lah graduan yang fresh grad, mereka sama-sama nak, tak ada kisah, tak kisah gaji. Jadi kemungkinan besar saya sebagai majikan, saya mungkin akan lebih prefer yang ada pengalaman. Jadi ini antara benda yang mungkin kita lepas pandang dan kita tak banyak bercakap tentang. So malam ni kita nak cerita tentang belia dan masalah dalam era COVID-19. Okay. Pertamanya saya perkenalkan dua panel ini. Pertamanya ialah Tuan Haji Presiden kepada Persatuan Pengasih Malaysia, itu aja. Dan juga Puan Hani Suhaila daripada UCTC, dan saya minta panel berdua untuk memperkenalkan diri dan juga apa yang organisasi anda buat. Saya boleh mulakan dengan Tuan Haji dulu. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu, terima kasih kepada penganjur dan juga Puan Hani. Persatuan Pengasih Malaysia adalah satu badan bukan kerajaan yang tidak berasaskan keuntungan. Kami agak unik oleh kerana merupakan persatuan yang pertama di Asia Pasifik yang mana keahliannya agak istimewa sebab terdiri pada mereka-mereka yang satu ketika pernah menggunakan dadah. Dan matlamat kami adalah untuk membantu mereka terjejas dengan perlehan. Yang kedua juga ialah untuk membimbing mereka seterusnya dalam membina kehidupan baru. Serta juga di waktu yang sama kami juga banyak menjalankan program dan aktiviti pencegahan, termasuk jugalah aktiviti-aktiviti gaya hidup sehat serta kesejahteraan mental. Kalau saya ingin, saya nak tanya Tuan Haji, selain daripada orang kata sebab pengasih ni kebanyakannya ramai orang awam mengenali pengasih sebagai tempat rehabilitation untuk penagih atau penagih dadah. Adakah rehabilitation tu termasuk orang kata bantuan untuk mereka belajar berniaga ataupun adakah lorongan kepada mereka mungkin buat sijil ataupun buat diploma, maknanya melanjutkan pelajaran. Ada tak pengasih memainkan peranan dalam dua aspek ni? Ya, okey. Pada asasnya ialah pengasih kita menerima mereka yang datang secara sukarela ataupun atas rujukan keluarga, dan mereka ini kebanyakannya ada mempunyai masalah dengan penagihan.
Dan daripada peringkat awal, kita akan bantu dia untuk mengatasi penagihan. Tapi penagihan bukan segala-galanya. Mereka juga kita terus bantu dan bimbing untuk membina satu penghidupan baru. Terdapat mereka daripada masa belia masuk ke pengasih, dia berkhidmat membantu orang lain dan di waktu yang sama belajar. Malahan hingga kini ada beberapa orang yang ada diploma, degree dan juga ada yang juga masters. So it's about basically pada saya it's about a university of life lah. Macam mana nak hidup. Satu lagi Tuan Jin, nak tanya, kalau ada yang mendengar luar ni, kadang-kadang mungkin ada yang bertanya, kalau bila Tuan Jin kata tadi, yang datang kebanyakannya sukarela, maksudnya ada yang penagih sendiri datang secara sukarela ataupun ada keluarga yang merujuk. Tapi kalau ada keluarga yang merujuk, tapi mungkin ahli keluarga tu, iaitu yang seorang penagih tu, dia tak nak, dia menolak, adakah pengasih akan datang bantu juga untuk bawa ke pengasih ke macam mana? Ya, okey. Pada asasnya, oleh kerana apabila mereka masuk ke pengasih, dia tidak ada ikatan apa-apa dari segi undang-undang. Which means, in term of record, they're clean. Dia boleh selepas itu, contoh dia nak mohon biasiswa, nak masuk universiti, nak buat loan bank dan sebagainya, the record is clean. Dan tetapi walau bagaimanapun, kalau kita faham dengan psikososial satu orang penagih, mereka hidup dalam satu alam di mana mereka sentiasa dalam keadaan teruja. They are always high in life. Takkan tiba-tiba dia nak menyerah, nak pergi ke rehab. So, kebanyakannya through family punya persuasion atau dia dalam keadaan di mana dia dah hit rock bottom, kita panggil. Dia dah tak ada pilihan dah. Nak tak nak, baiklah dia surrender dan pulihkan diri daripada ditangkap polis. Daripada pergi ke negara ataupun pergi ke pusat-pusat pemulihan kerajaan. Okay, terima kasih Tuan Haji untuk pengenalan tentang pengasih. Dan seterusnya kita pergi kepada panel yang kedua. Okay, Puan Hani, boleh tak jelaskan apa role Puan Hani dan juga role UCTC dalam membantu orang kata, saya tengok di FB UCTC banyak program-program yang untuk golongan ASNAF, B40 dan sebagainya, dan juga banyak membantu untuk menarik golongan belia yang mungkin tak tahu arah tuju mana dalam hidup, tapi UCTC banyak berikan platform. Boleh tak Puan Hani ceritakan sedikit, sebesar sedikit peranan UCTC ataupun kerja-kerja yang UCTC jalankan? Okay, Assalamualaikum. Saya Hani Suhaila daripada University Community Transformation Center atau kita panggil sebagai Pusat Transformasi Community Universiti untuk Multimedia University. So sekarang saya dari Melaka lah, MMU Melaka. So untuk pengetahuan semua, kita a bit of introduction mengenai UCTC. Kita ada around 20 UCTC center di Malaysia. So semuanya di Malaysia, di public university ada 20 dan hanya 2 di Malaysian private university saja. Ada di private university ada 2 saja. Okay, MMU salah satu. So UCTC ni sebenarnya daripada Ministry of Education sendiri, Kementerian Pendidikan, dalam inisiatif untuk kita transform community through university. So yang ni ialah inisiatif daripada 2013. Okay, daripada 2013. So UCTC sebenarnya bintas to MMU since 2015. So saya sebenarnya baru ambil alih lah UCTC ni last year. Tahun lepas. So saya sebenarnya pensyarah di MMU selama 10 tahun lah. Oh okay, alright. So sebenarnya tugas UCTC sebenarnya kita menolong kerajaan untuk membantu golongan di luar bandar, belia, untuk kita bantu dia dari segi mencari pekerjaan, menolong mereka dari segi membantu dari segi perniagaan mereka, memberi skill atau kita panggil dalam banyak dalam sekarang penjana, kita upskill and reskill program. UCTC banyak membuat program-program sebegini
Untuk belia, dan baru ni kita ada buat 3 program melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar untuk program-program untuk belia di luar bandar. So skill-skill tu kita really match with the industry lah, kita match dengan industri. Apa yang industri nak, sebab sekarang ni kalau kita tengok unemployment rate, dia actually dah increase 25%. Betul. Dah increase banyak apa tu untuk banding tahun lepas. So kita di MMU kita a bit worried dengan unemployment ni. So kita nak make sure apa skill yang important untuk belia atau untuk unemployed graduates ni, dan untuk match with the industry. So bila kita nampak sebenarnya ada few industries yang sebenarnya terjejas daripada pandemik ni, so kita nampak juga ada industri yang booming. Betul. So seperti digital, creative multimedia and banyak lagi. So MMU sebenarnya dia ada forte dia sendiri. So apa yang kita buat ialah kita go on with our business as usual, which is kita provide education untuk pelajar-pelajar yang sedia ada. Dan in the same time, macam mana cara beli luar bandar dengan macam mana pula B40 ni, siapa yang nak membantu. So that's why UCTC mengambil peranan ini membantu kerajaan, terutamanya kementerian-kementerian, dan memberi skill sebab kita ada expert. Sehingga kita membantu secara pecah charity, cara buat kebajikan kepada mereka lah, sebab kita tahu, universiti sebenarnya tahu apa industri nak, sebab kita yang consider as supply kepada industri. So B40 yang terjejas ni sometimes dia dah lama menganggur, dan dia tak tahu yang skill yang dia belajar dulu sebenarnya dah outdated dan sebenarnya tak boleh match dengan current situation sekarang, sebab kita memerlukan expert in study, network industri, dan kita terus match. Industri sebenarnya nak membantu belia yang terjejas atau golongan-golongan lain yang terjejas. So UCTC mengambil peranan ni bersama-sama dengan universiti sendiri, iaitu MMU, dan kita bersama industri dan bersama kementerian. So we all work together to help sebenarnya. Itu tugas Pusat Transformasi Komuniti di MMU atau kita panggil UCTC. Take up rate macam mana Hani? So far kalau buat apa-apa program, memang laju menderu belia-belia ni mendaftar ke ataupun slow ke, macam mana? Take up rate. Alhamdulillah sebenarnya program ni kita dah buat 3 batch. Kita dah buat 3 batch. Program yang pertama sekali yang bila saya first masuk UCTC ialah program bersama usahawan desa. Okay, di 3 negeri. So alhamdulillah kita buka je dalam seminggu dan memang ramai, dan even ada yang lagi request, sebab kita program yang kita buat tu sebenarnya lebih touch, lebih practical and hands on. Kita ajar apa yang usahawan perlukan. Lepas tu kita help pula belia. So apa yang kita buat baru ni, kita even advertise dalam masa seminggu 40 orang full. Even saya juga advertise dan memberi peluang kepada apa tu belia-belia di Pengasih. Sebenarnya kita tak ada diskriminasi. Kita tak ada diskriminasi. So kita tanya Tuan Haji who actually fit to come to the MMU and learn. Sebenarnya kita open sebab dia sebenarnya secara percuma. Alhamdulillah ramai yang berminat. And sebenarnya kita buka baru ni tak ramai sebab due to pandemic COVID, so kita nak jaga all the SOP and all. Tapi still sampai sekarang orang still call kita untuk dapatkan program IT or animation and all that lah. Wow. Selama 3 bulan yang percuma. Understand. Okay, terima kasih. Tuan Haji, selalunya saya dah ambil komen lewat, tak dekat-dekat habis. Tapi ni ada satu komen, satu je pun komen dia. Daripada Ika Muhammad Saleh, dia kata, "Assalamualaikum Tuan Haji Ramli, this is Ika from Ceria." Jadi bila saya sebenarnya nak ambil Ceria ni, apa Tuan Haji, macam menariknya? Ceria is a research center based at UC Malaya. So it's also on substance abuse
Nama ceria. Memang ceria. Ceria tak pula ambil dadah. Okay, okay. Tuan Haji, okay. Let's move to the questions. Nombor satu, pertama sekali saya nak tanya pasal perkara yang antara yang paling hangat yang selalu orang cerita dalam 2-3 tahun kebelakangan ini ialah tentang mental illness dan juga depression. Yeah. Dan dan itu ketika kita dalam keadaan yang normal. Dan saya yakin bila masuk era COVID-19 ni, pandemik ni, saya yakin makin banyak orang yang rasa tertekan, yang rasa stres dan yang membawa kepada depresi dan mungkin juga mental illness. Jadi mana yang dalam depresi dan diorang ni mungkin ada kecenderungan untuk mencuba orang kata dadah, substance yang untuk pada mereka, mereka rasa benda tu membuatkan mereka lupa kepada masalah. Jadi macam mana Tuan Haji, pandangan Tuan Haji tentang benda ni dan mungkin sedikit nasihat macam mana belia-belia ni boleh kalau dalam keadaan depresi dan sebagainya ke mana boleh pergi dan sebagainya. Okey, boleh saya share screen? Boleh? Boleh. Tuan Haji tekan je share screen tu. Okey. Dia memang lambat sikit lho. Ataupun ada, kalau Tuan Haji ada web yang nak kami buka kan dan kami boleh share pun boleh. Just PowerPoint daripada saya punya laptop juga. Okay. Is it alright? Kan. Boleh tekan share screen bawah tu. Ada share screen, boleh dia ada option and then lepas share screen ada nak share tab ke ataupun application mana satu. Tapi tadi aku dah sembang dah sikit dengan Haji tadi, dia cakap tentang banyak high functioning executives yang is on drugs and also pandemic ni, masa pandemic ni banyak yang terkantoi sebab semua rumah masa lockdown kan, baru ada orang tahu ni, dapat tahu laki buat dadah, bapa tahu, anak-anak tahu. Betul, lepas pandang juga kan sebab selalunya diorang ni closeted, orang tak tahu. Yes. Kan. Jadi bila terperangkap rumah tu 3 bulan tu baru tahu. Yes, so banyak kes yang baru tahu. Macam mana tu Haji? Ada appear on screen tak? Tak ada. Tak ada. Tak apa Haji. Kita go back apa Haji cakap dulu. Okay, alright. So basically apa yang kita lihat tentang cabaran kepada belia is that what we call this new normal. Dan new normal ni berat. People have to live in isolation. It's short of like sending people to jail, tapi kat rumah. So banyak orang akan melalui sindrom kemurungan. Sebab asalnya kita sebagai manusia, kita adalah makhluk yang dijadikan bersosial. Betul. Berkumpulan, berkawan-kawan kan. Tetapi apabila oleh kerana COVID ni dah kena duduk dalam isolasi and mula terutamanya anak-anak muda yang dia punya hormone still flow very fast and very active tapi kena terkurung. So of course there's a lonely, there's a bosan and a lot of time dia sama ada will be online ataupun dia akan melamun. Dan dalam melamun ni kadang-kadang they go into mental tripping. And mental tripping can be very destructive kalau tak dapat dikontrol. Dan di waktu yang sama juga mungkin ada yang low in motivation, moody dan ini akan efek dia punya emosi dan dia mula mudah tersinggung. Dan ini membuatkan kurang tumpuan, tak dapat fokus, ada yang tidur terganggu, ada yang selera makan dan juga kesihatan juga terganggu. Dan mungkin melibatkan fatigue ataupun kelesuan. And tak ada mood, dia jadi hilang mesra
Dan ramai yang kita dapati oleh kerana macam ni akan mencari jalan untuk penyesuaian, iaitu the quick fix is to use some form of substance just to get rid of this pain. The substance can be many thing, as simple as yang legal punya, minum arak ataupun even some go to drug dan sebagainya. Then what happen is that apabila menggunakan perkara-perkara macam ni, dia akan membawa dia pula ke satu alam yang di luar pada kebiasaan. Dalam keadaan yang mungkin setengah tu di luar kawalan, akan mengakibatkan perkara lebih bercelaru dan new normal jadi new havoc pula. Dan banyak dapat terima panggilan daripada keluarga, daripada isteri yang baru dapat tahu suami dia pun ada problem dan sebagainya. So I would say anak-anak muda hari ini, dia orang perlu ada that mental resilience, ketahanan daya mental yang kuat, dan supaya tidak memilih kepada perkara-perkara yang at the end of the day akan mengakibatkan kemusnahan pada diri dia. With regard to depression, saya nak sentuh sikit satu sindrom yang dikenali sebagai anhedonia. Dan anhedonia ini adalah satu sindrom di mana satu individu itu dia tak dapat merasai keseronokan macam biasa. Dia murung, dia bosan, dia depressed, dia tertekan dan dia hilang motivasi. Dan sindrom ini sebelum penggunaan darah. Ya. Yeah. Sebelum penggunaan darah lagi. Belum lagi. Atau ini terjadi masa withdrawal dadah. Dan perkara ni akan efek kepada bio, psycho dan sosial dia. Dan dalam extreme cases, dia memerlukan rawatan. Mungkin ubat-ubatan, terapi dan support group. Dan kalau perkara ini tak diurus secara awal, dia akan mungkin pergi ke komplikasi-komplikasi yang lain. Contoh dia akan pergi ke tahap pula kita panggil psikosis. Itu dah benda yang berbeza lah. Dia satu perkara yang saya apa yang Tuan Haji ulas tadi yang menarik ialah tentang macam mana belia ni tengah hormon dia tinggi, di mana dia memerlukan dia untuk bergerak, bersosial, berkomunikasi dan sebagainya. Jadi bila dia tak buat benda tu, dia rasa terkurung, dia rasa cepat murung sebab dia macam dia melawan norma badan dia lah basically untuk dia bergerak. Sebab benda ni saya kata dia menarik sebab masa awal-awal PKP berlaku dulu, saya tengok di media sosial ramai pelajar-pelajar universiti yang komplain yang banyak dalam keadaan stres, dan penerimaan warga maya kebanyakannya negatif. Dia kata, alah, dulu aku hidup lagi susah lah, aku hidup lagi ni. Tapi okay, walaupun lagi susah, tapi sebenarnya walaupun susah, tapi kita bergerak. Kita tak kisahlah kerja susah ke apa benda, tapi kita bergerak, kita berjumpa kawan, kita bersosial dan sebagainya. Sebab tu kita walaupun dalam ketika itu keadaan kita susah, tapi mental resilience kita tinggi. Sebab we feed the mental needs, maksudnya untuk bersosial, berkawan dan sebagainya. Tapi bila keadaan belia dalam keadaan terkurung tu, walaupun orang kata, alah, kau duduk bilik je, kau duduk depan ni kan. Tapi sebab dia tak bersosial, dia tak bergerak, dia tak berkumpulan, dia tak buat aktiviti yang dia minat. Itu sebenarnya yang datang kemurungan. Apa yang Tuan Haji punya point tu sangat menarik sebenarnya. Sebab warga maya ni bila anytime belia suarakan, dia tak puas hati. Kita akan kata, aku dulu susah. Dulu kau patutnya. Ya, tak boleh lah compare. Difference. Tak boleh compare. Situation different. Betul? Different kan? Yes. Kan? Sebab kita selalu compare lah benda tu kan. Dan dia buat satu gap tau. Satu gap distrust di antara generation. So, anak-anak muda ni bila dia tak, dia rasa generation gap, dia rasa orang lebih tua tak faham apa perasaan dia, dia takkan cerita masalah kepada orang-orang yang
yang boleh bimbing dia, dia akan cerita sesama kawan, lepas tu ambil substance. Kan apa tu tergolek je. Taklah kawan-kawan ambil kesempatan juga. Sebab aku pun dia juga kan. Ekonomi down, kerja tak ada, what's the easiest thing to do? Kan you are just graduating from a drug user to a drug dealer. It's pump macam tu, senang lah. Kalau UCTC Hani, ada bantuan ke yang macam ataupun macam bila ada depression cases, you hantar kepada agensi-agensi lain termasuk pengasih dan sebagainya ke? UCTC ada support group untuk depression cases? Okay, untuk pengantaran semua, sebenarnya MMU dengan pengasih memang kita orang ada buat MOU. We are actually a strategy partner. Strategi partner, memang we work together. So kita banyak like help out, kita banyak samalah. Okay, kita ask opinion from pengasih untuk assist us, untuk assist our counselor. Sebenarnya kita dah banyak target and strategy and planning kita untuk tahun 2020 ni sebenarnya. Betul tak Tuan Haji? Lepas tu, dan kita actually our vision is so far ahead and banyak lagi kita nak membantu budak sekolah and everything. And even in university, dia orang student ni ada their own stress level. So even bila nak dekat dengan exam, final exam, buat assignment, assignment and all, dia orang ada stress dia sendiri kan. So kita sebenarnya di UCTC, kita selalunya akan channel it to the counselor. If ada student, kita actually express dia punya feeling atau punya problem and all, kita ada counselor kita, and counselor kita is actually a professional counselor, memang also membantu ada talian apa Tuan Haji? Talian kasih. Talian kasih. Even our counselor also buat kerja-kerja charity untuk membantu talian kasih jugalah. So alhamdulillah ni kita ada channel-channel yang senang, easy access untuk student untuk apa tu dapat untuk seek help. Okay, dan kita sebenarnya ada juga buat program bersama Tuan Haji untuk assist our student untuk memberi apa tu banyak ilmu tentang mental health awareness and campaign sekali lah. Kalian kasih ni 15999 eh? 15999. Okay. Being in a family yang ada ahli keluarga yang menagih, I would say it's very destructive. I grew up in that environment lah, basically lah. So I know it's very destructive. So mungkin Tuan Haji boleh bagi sedikit orang kata insights of apa yang menyebabkan belia bermula? Adakah kawan-kawan, adakah macam nak cuba-cuba, adakah dia rasa pertama kali tu dia rasa ya aku boleh kontrol ni kan, sekali je. Apa yang selalunya cases Tuan Haji yang bila Tuan Haji handle, apakah perkara pertama yang muncul dalam pemikiran diorang ni bila diorang mencuba dan kemudian terus jadi penagih tegar? Okay, perasaan ingin tahu adalah something very instinctive ataupun secara semula jadi dalam setiap manusia. Namun apa yang membezakan manusia dengan makhluk-makhluk lain ialah apabila kita ini ada mempunyai akal. Namun pada saya, isu yang pertama mengakibatkan satu orang individu itu berasa berkeinginan dan terus bereksperimentasi adalah oleh kerana dia sama ada kurang bermaklumat atau dia misconception ataupun salah anggap. Kebanyakan dia tengok tahu dadah bahaya, dadah merosakkan, dadah memusnahkan. Tapi what happened is that dia punya anggap dadah is just a substance. How can that substance control me? Ganja is not a chemical. Dan juga kadang-kadang pengaruh-pengaruh tanpa sedar ataupun subliminal punya pengaruh. Ini yang paling banyak yang tak dapat dikawal. Kalau kita tengok dalam movie, dalam video clip, semua dia hero worship orang-orang yang ambil dadah.
Kalau tengok, contoh kalau saya boleh sebut satu nama lah, Snoop Dogg. Bob Marley. Jimi Hendrix dan saya dan sebagainya. Yes, glorification dia. These are people idolized or hero worship by our young people. Dan apabila dia tidak jadi macam idola dia, dia akan cuba. So this is where it all begin. Dia depend pada individu. Ada yang individu dia punya biochemistry sesuai dengan dada. Contoh, orang-orang yang ada memiliki ADD dengan ADHD, attention deficit hyper disorder. Okay, dia orang yang terlalu hyper, tak boleh diam, dia tak boleh kawal diri dan sebagainya. Tetapi apabila dia ambil dadah, dia rasa calm, dia rasa benda tersusun, dia rasa dia boleh fokus. Okay. So they have the tendency of liking drug. And orang yang selalu depressed, orang yang selalu merasakan diri dia kurang, inferiority complex dan sebagainya. Apabila dia ambil dadah, that dopamine, serotonin, endorphin flow membuatkan dia rasa feel good. Dia rasa feeling of well-being, selesa, sejahtera, confident dan sebagainya. Dan lebih lagi pada itu ialah contoh dia orang yang dalam tekanan, dalam stres ataupun dia ada sesuatu anxiety, kecemasan dan sebagainya. Apabila dia ambil, dia akan dapat calm. Because basically this is what drug do. Dan even worse, drug-drug yang sekarang pula, this upper type of drug, terutama methamphetamine ataupun ice ataupun syabu ataupun batu yang muda-muda banyak ambil sekarang, ialah drug-drug jenis ini dia increase performance. Lebih fokus. Kalau student tu kan, dia tak boleh nak concentrate belajar, dia ambil tiba-tiba dia boleh fokus, bertenaga, boleh tidur malam, dia confident, dia lebih kreatif dan sebagainya. So without being aware oleh kerana of this effect, hari demi hari repeated use, tanpa dia sedari, dia mula pergi kepada dependence. Sampaikan apabila apa jua occasion, banyak yang kita dapati kes-kes daripada universiti, anak-anak muda datang ke pengasih, it won't happen overnight. Selalunya lepas 2 tahun, lepas 3 tahun then they realize they got this problem. Setengah tu dah ada sikit damages dan yang mana family cepat aware, hantar awal, mungkin lebih mudah untuk dia bantulah. Okay, itu kita cerita tentang. Jadi awareness dalam segi keluarga dengan cikgu okay tak sekarang? Cikgu, educators, leaders kita, family members, awareness Ini yang paling rendah. Yang sebenarnya kami ada menjalankan satu program yang dikenali sebagai program kenali anak kita. Program kenali anak kita ni kita buat dengan Petronas selama 5 tahun. Dan program ini dibuat kajian oleh UPSI. Dalam kajian itu kita dapati antara perkara yang paling kurang dibincangkan oleh ibu bapa kepada anak ialah dua perkara. Satu, isu-isu berkaitan dengan seksualiti, dan yang kedua, yang paling rendah adalah dadah. Keluarga macam tabu nak cakap benda ni. Wahal, cuba fikirlah. Kalau kita tak sembang dengan dia, kita tak cakap dengan dia, kita tak explain pada dia, dia nak tahu pada mana. Betul. Dia tahu pada kawan-kawan dia. Which can be kalau kawan dia tu memang betul, tak apa. Tapi kawan dia yang pencontoh dia pernah mengguna, cakap, ya aku try tu hari kena sikit, tak ada apa pun. Best lah. Nanti kalau dia pun terpengaruh, ikut juga dan sebagainya. So, itu sebab saya tengok kebanyakan parents, even cikgu pun tak tahu. Malahan bukan nak menyalahkan mana-mana cikgu ataupun sekolah, dia don't know. Dia pun kalau dapat tahu, dia panik, dia takut. Dia pun beritahu orang, dia orang ingat sekolah dia tengah lah. Sorok pula. So, it doesn't stop the issue. So, di sini saya rasa awareness perlu lebih meluas.
Being an Hani, being an educator yourself, macam mana? Itulah bila saya kenal dengan Tuan Haji ni, kita pun tak tahu sebenarnya kadang-kadang student menggunakan benda ni untuk boost dia punya energy dia and boost untuk dia punya focus dia, and also sometimes students ni dia ada some stress, some expectation from the parents untuk dapat all A's, contoh untuk dapat 4 flat, atau dia ada scholarship dan dia terpaksa apa tu, ada requirement yang terpaksa or else scholarship ni kena revoke macam tu. So perhaps kita tak tahu apa tu budak-budak ni actually ambil benda-benda tu, and also lecturer kita tak tahu apa, kadang Tuan Haji kata oh kita tengok bola mata dia ke besar ke kecil ke, kita pun tak tahu sebenarnya budak-budak ni actually high ke apa ke kan. Yang kita tahu budak tu kena attend kelas on time atau according to the percentage dia, lepas tu score. Jadi we do not know behind it. That's why it's very important untuk MMU kita actually match dengan kita bekerjasama dengan pengasih ni. Sebenarnya kita perlu learn more. Kita perlu ada banyak campaign awareness. Kita perlu counselor kita lebih equip dengan knowledge skills yang lebih mendekati apa tu student kita, untuk lebih diorang lebih apa tu lebih dekat, lebih senang untuk diorang share masalah, and also that dia tak guna something else benda untuk dia melupakan masalah dia tu tak. So this is actually very important as a lecturer lah. Bagi saya, semenjak saya kenal Tuan Haji ni, saya lebih alert dan saya lebih peka dengan student saya yang even ada masalah kecil pun we cannot actually apa tu belittle them, kata alah kecil je, saya ni lagi dulu ada masalah banyak. We do not know that the level of resilient dia, whether dia actually daya tahan dia boleh terima tak masalah dia. We afraid that kat luar dia akan meet friends, because Tuan Haji pun kata barang-barang ni sebenarnya as cheap as berapa ringgit? RM3, RM4, they can easily access juga dekat luar. So sepatutnya memang educator and very important as a parent, saya pun parents, kita pun kena tahu dan dekat dengan anak-anak kita lah. Ini ada komen daripada James Vinzi, dia kata totally agree, counselors and lecturers need to learn these skills. Sebab bila cakap pasal benda ni, educators kenal tahu tak ada problem ataupun kecenderungan pelajar ke arah tu. Sebenarnya bila cerita pasal ni, dia teringat zaman saya belajar dulu juga. Seingat saya, so far tak adalah educator ataupun lecturers zaman tu yang macam ada ambil peranan macam aware of apa orang kata, apa jadi dekat keliling pelajar, ataupun nampak apa kata sign-sign ataupun tanda-tanda amaran tentang pelajar ni mungkin ada bermasalah dan sebagainya. Masa saya tak adalah, tak tahu sekarang macam mana. Dan adakah cikgu-cikgu di sekolah dan juga pensyarah-pensyarah disiap sediakan dengan benda-benda macam ni? Sebab MMU basically okay lah, sebab dah ada satu orang kata collaboration dengan pengasih. So kalau apa-apa MMU, apa orang kata lecturers nampak, ada tempat untuk dikasihkan. Jadi kita tak tahu universiti lain ataupun sekolah. Sebab kadang-kadang, sebab saya ada juga kadang-kadang dijemput ke sekolah, sekolah menengah especially lah, untuk cerita tentang dadah ni. Tapi setakat situ, adakah ada maksudnya cara lain untuk counselling dan sebagainya, saya tak tahu benda tu. Adakah sekarang guru-guru dilengkapi dengan orang kata ilmu ni, itu pun saya tak tahu. Tuan Haji, adakah sekarang di sekolah-sekolah selain daripada guru counselling, adakah guru-guru biasa, mungkin Tuan Haji tahu, yang dilengkapi dengan macam orang kata boleh nampak tanda-tanda awal ni? Okey, di negara kita, di Malaysia, di tahun sekitar tahun 2000 baru wujudnya universiti yang mana mempunyai specialization dalam substance abuse ataupun addiction, iaitu Universiti Islam Antarabangsa, ya, USIM, ya, Universiti Islam Malaysia.
Dan di situ terdapat beberapa fakulti yang menjuruskan bidang counseling tetapi specialization on substances. Dan awareness on this masih very very low, dan yang membimbangkan ialah kebanyakan policy makers or even educators are in denial. Adalah Nafi, oh benda ni takkan jadi pada sekolah saya, perkara ni takkan jadi dekat universiti kami. Itu sebab saya nak puji kepada MMU, they have the courage not to deny the whatever problem, so that dengan kita admit we might have a problem, then only kita boleh prevent. So what happened is that kami pernah terima satu aduan daripada satu pihak universiti yang mana student dia nak terjun daripada flat. So dia ingat student dia depressed sebab gaduh girlfriend dan sebagainya. But upon further this investigation, baru dia tahu student ini menggunakan dadah. Dan bukannya baru, dah 3 tahun menggunakan dadah. So those are some of the incidences and symptoms yang kadang-kadang educators especially in denial. Kita bukan nak want to put the blame on educator. Tapi dia sendiri pun tak tahu. Kalau cikgu contoh dia ataupun lecturer, dia jumpa bahan tu dalam bag ataupun dalam kepunyaan student tu, dia pun tak kenal. So this and symptom juga. It's good that saya puji because we have been trying to do a campaign a drug free campus, and MMU is the first one to dare to take it. Apa kita nak takut? Kita declare the campus kita this is a drug free compound. It's a smoke free zone. This is a drug free zone. And baru tu dia pun aware, jangan main-main dekat sini. We are allowed to do this, and automatically the awareness pun akan meningkat. So okay. I would say this is very important. So kita dah cerita pasal depression yang mungkin lead kepada penyalahgunaan dadah. Basically ini adalah key point yang kita cerita bincang pasal ni, tentang belia berdepan dengan masalah-masalah yang mungkin dihadapi ketika era COVID-19 ni. Tapi itu satu part, depression, and then kita cerita pula satu part lagi yang mungkin besar juga, sama besar juga, iaitu kerisauan graduan-graduan ataupun bakal graduan. Kerisauan dia orang tentang mungkin alam pekerjaan. Ini antara benda yang sebab tadi Hani dah cakap pasal upskill dengan reskill, dan juga mungkin ada yang di antara pelajar-pelajar ni yang tengah stres bukan saja pasal kerja tapi pasal ibu bapa juga yang hilang pekerjaan. Jadi sebagai seorang pengajar dan juga orang kata di MMU sendiri, macam mana Hani, kau kata nasihat tentang reskill and upskilling. Sebab Hani cakap tadi benda tu penting, iaitu macam mana kita nak matching kan kita students kita, pelajar-pelajar kita punya skill dengan demand hari ini. Industrial demands. So macam mana Hani? Okay, macam saya kata tadi, kita punya unemployment kita sangat tinggi dan naik sebanyak 25%. So sekarang around 100 over 1000 lah unemployment graduates. So ditambah pula tadi apa Encik Jamali pun cakap, kita pula dia nak berlumba-lumba dengan yang mana yang hilang pekerjaan. Okay, sebabkan pandemik, sebabkan MCO and everything kan. So ramai yang hilang pekerjaan, ramai yang company tutup and everything. So kita punya belia kita, graduan kita yang nak berlumba-lumba mencari pekerjaan dengan sama-sama dengan yang dah sedih hilang pekerjaan lah. Terutama sekali kalau perasan kita industri like airlines, banyak tutup, hotels, tourism and all that. So apa yang nak sebenarnya dalam masa during CMCO ni, kita nak belia kita alert dengan dan aware dengan apa tu inisiatif kerajaan,
sebab inisiatif-inisiatif kerajaan sekarang sangat membantu belia dan golongan yang hilang pekerjaan during pandemic ini. So banyak yang kalau kita alert dengan belanjawan yang terbaru, banyak dana-dana sebenarnya dah yang disalurkan untuk belia, untuk golongan yang terjejas, B40, usahawan yang terjejas, usahawan PKS yang terjejas semua. So skill very important dalam during this pandemic untuk kita belajar lah. So maknanya kita nak belia kita sentiasa nak belajar, learning new skills. So skill-skill yang important sekarang yang perlu belia belajar ialah digital literacy. Maknanya dia perlu belajar something that related to digital skills, macam digital marketing, even a simple coding untuk membantu buat website, untuk membantu. Saya ni diploma in computer science dulu. So saya dah lupa dah apa tu programming-programming. Tapi sebenarnya programming, simple programming is very helpful. Macam HTML5, iOS, Android, mobile app. So all this is actually digital literacy yang perlu kita tahu untuk membantu kita untuk bekerja, sebab industri sekarang mencari apa tu siapa yang tahu skill-skill macam ni. So another thing, skill yang perlu belia atau orang luar tahu apa industri nak ialah seperti image editing ke atau graphic design, okay, graphic design atau animation, okay, benda-benda industri-industri ni is booming. Even though most of the industries dah slow down, tapi we need this kind of skill, okay, graphic design, animation and image editing. So that's why MMU bila kita nak buat program tu, kita panggil belia B40 luar bandar, di mana bila kita compile database tu, most of them they are graduate students yang telah lama tak dapat kerja. So even tu diorang ada different bachelor's degrees atau different diploma atau sijil, saya kata tak apa, tak ada masalah. If you are fast learner, you masuk dalam program ni selama 3 bulan dan kita teach you. So ada yang datang daripada different background of degree, diorang dapat masuk and kita masukkan pula dalam industri and now they are working in the big companies. Yang tu they are coming di family background yang bapa apa tu tak ada enough, tak ada cukup pendapatan and all, low income and everything. So another thing, belia yang perlu tahu ialah macam Microsoft Office. So, kadang-kadang orang kata, kenapa perlu tahu Microsoft Office? Benda simple kan? Penting kan? Betul tak? And kadang-kadang kita tak basic, tahu dalam Microsoft Excel tu sebenarnya banyak lagi we should explore. Betul. So basic thing ni sebenarnya kadang-kadang graduate tak tahu. Funny thing is they are not equipped with the in-depth knowledge of Microsoft Office macam Excel and all that. Yes. PowerPoint sebenarnya. Kadang-kadang Puan ni, kadang-kadang dia orang ni bukan, kita kadang-kadang bukan nak in-depth sangat, bukan nak macam power sangat tahu every single thing, tapi kadang-kadang basic pun tak lepas. Ui, gerak. Lepas ada satu lagi, sebenarnya bila saya study and saya tengok apa banyak-banyak companies, dia kata dia nak student juga tahu buat presentation slides. So ramai yang macam graduate tu dia belajar presentation slides dia daripada PowerPoint sahaja. Sebenarnya PowerPoint is only one of it. Kita ada banyak. Kita ada banyak tu. Kita ada Prezi lah, kita ada so many things. So macam mana nak tengokkan kita punya presentation tu lively and all. Okay, so that student in the center bila ada slide yang bagus, so dia easy to present in front of a client semua. So another things that diorang companies cakap, what actually belia lack of is communication skills. This one number one. Number one, soft skills kan. So soft skills like macam mana cara dia bercakap, body language dia untuk convince people and all. So dia kata, why should I learn? Kenapa saya nak belajar? Saya bukan dalam marketing pun. Saya bukan marketer, saya bukan salesman.
No, if you are even a programmer pun, even you work in IT pun, you need to have a soft skill. Sebab soft skill ni bukannya you cakap dengan client je, even you cakap dengan boss you pun, how to actually ambil hati boss pun very important. Okay, so this is the thing that banyak graduan tak nak. So that's why dengan current situation ni, kita kena buat analisis sendiri, analisis sendiri apa yang kita lack of. Sebab tu ada lagi banyak skill yang saya actually buat research daripada companies. Like another one is Generation Z ni suka guna social media, betul? Yes. Social media, anything, Instagram is theirs or Twitter is diorang punya lah. So it's full of dia punya apa tu, catchy words or whatever. But you have to know that the first thing that a company search is you. If you send resume, company search your name dulu kat Facebook, dekat IG, dekat Twitter, whatever. So personal branding skills also very important. Macam mana you branding yourself in your social media? Kalau you like to share politik-politik yang negatif-negatif, we do not know that our boss tu politik dia macam mana, how the politik dia dipilih apa and everything. So I think in the social media, youth actually have to main peranan yang penting. Macam mana untuk position you to have a good personal branding in social media. Okay, yeah. So kalau you tiba-tiba nak rant atau tiba-tiba you nak commenting negative comment, cepat-cepatlah you delete. Because of who knows your next future employer is googling about you. Betul. Okay. Betul. Tapi now youth atau belia yang pandai, dia guna social media tu untuk brand diri dia, untuk dia maybe jadi a blogger ke, untuk dia jadi apa-apa, untuk apa tu promote dia punya personal brand ke whatever. This is macam as a majikan myself, saya tengok juga saya punya staff ataupun bakal staff punya orang kata apa, social media. So basically bukan saja saya tengok dia ni banyak ulas politik ke ataupun apa orang kata banyak buat lawak ke, itu bukan kriteria saya lah. Tetapi kriteria saya lebih adalah saya tengok apa dia tulis. Maksudnya, you can comment on politics, but is your comments mature? Ada ataupun macam marah aja ke, share unknown facts ke, facts yang you tak buat fact check ke, benda tu penting. For me lah, for me. You nak tulis politics ke apa benda, okay. Tapi I tengok macam mana you fikir, macam mana you tulis. Even kalau you buat lawak pun, is your lawak witty ke, lawak you kotor semata-mata saja ke, itu saya tengok. Personality seseorang tu boleh tengok through apa yang dia tulis sebenarnya. Betul. Ataupun penalty test. Boleh saya, kita ambil satu komen, dia bukan soalan tapi lebih kepada komen, daripada Zamri Carlos. Saya rasa komen dia menarik. Dia kata, cari satu solusi tuntas demi survival belia, sesungguhnya di waktu luar biasa perlu solusi luar biasa untuk menanganinya. Okey. Sebelum saya tanya pendapat penanti dengan Puan Ani, benda ni okey. Satulah, ini pandangan saya. Sebab kenapa saya nak bagi pandangan dulu, mungkin Tuan Haji dengan Puan Ani boleh betulkan. Saya selalu kata kepada anak muda juga ataupun ialah adik-adik saya kepada benda tu, saya kata simple je. The world doesn't owe you anything. Kan? Yeah. And the world is cruel. It will dia akan pijak you bila dia ada peluang untuk pijak you. Benda tu kat tak ada peluang pun dia pijak juga. Okay. So betul, saya faham apa yang Zamri komen di sini. Kita perlu cari solusi tuntas demi survival belia. Tapi pada masa yang sama, saya juga nak belia usaha untuk cari solusi sendiri juga. Bila saya cakap solusi sendiri ni, ialah macam apa yang Hani cakap tadi lah. You kena ada keinginan you sendiri untuk upskill, reskill. Walaupun you tak dapat nak masuk belajar, orang kata menerusi UCTC ke MMU ke, ramai saja self-taught through YouTube. Yes. Through YouTube. YouTube, jadi tengok video YouTube, yang penting ada keinginan and tahu. And paling penting, don't let the world dictate. Okay, kalau tengah sekarang ni, oh you sedih, meratap nasib. Saya selalu panggil benda tu meratap nasib. No point. Yep. Because I was there. I was there. 2 years, I was broken down. I was a broken man. I memang tak ada apa-apa benda semua and I murung.
Tapi I boleh fikir kan, yang benar fikirlah ialah contohnya macam hari ni kan, katalah kalau hari ni saya kemurungan dan saya sedih, saya tak tahu apa nak buat dengan life. Tahu tak sebenarnya 2 tahun lepas saya dekat sini juga memikirkan benda yang sama. Walhal orang lain dalam 2 tahun tu dah pergi jauh dah. So I just buat apa saja sebab Allah janji kalau you ada usaha, Allah bukakan jalan. Tapi kalau you duduk saja tak buat apa-apa dan mengharapkan hari ni buat esok dapat hasil, memang tak ke mana. Okey, mungkin harapkan twin dia boleh dapat ubah hidup tu tak boleh juga sebab tak dapat ke mana juga. Betul. Dan kita express through Facebook sedih-sedih pun dia tak ke mana juga, betul tak? Tak ke mana juga. Mungkin Tuan Haji dengan Puan Haji boleh bagi sikit. Ha. Silakan Puan Haji. Dululah Tuan Haji. Tuan Haji dulu. Okay, even during this generasi Z pun, kita tak boleh lari daripada human nature. Human nature adalah bersifat dijadikan semua manusia dia akan nombor satu lari daripada displeasure ataupun pain. Macam mana pun automatically akan lari pada pain. Benda panas akan elak, benda sakit akan elak. Termasuk emotional pain. Di sini yang banyak lemah dan kita juga manusia dijadikan akan cari pleasure. Pleasure adalah benda yang menyenangkan, menyeronokkan dan sebagainya. So kadang-kadang anak-anak muda dia tak dibentuk dan diberikan ilmu serta kemahiran yang asas. Saya suka ambil contoh student universiti sebab mereka dalam transition hidup. Dan kita lihat banyak terutamanya anak-anak muda daripada kampung, student yang with flying colours, 7A, 8A, datang ke bandar, duduk dalam MMU dekat Sabah Jaya, campur dengan student international dan sebagainya, lupa diri. They're not smart in socializing. They don't know how to say no to friend dan sebagainya. Yes. So much so dia jadi people pleaser. Nambil hati. Dan di sini yang kadang-kadang kat sekolah tak ada ajar social skill. Yep. Dan kebanyakan anak muda kita socially not competent. Contoh dia, kalau dia tak pandai menyanyi, suruh menyanyi dia kekok. It's okay. Normal untuk kekok. Dia tak pandai menari, dia rasa kekok. Tapi nak hilang kekok dia, dia ambil dadah. Dia boleh menari, dia boleh menyanyi. This one, dia tak ada that socializing skill. So, saya rasa ini adalah satu penting. Dan universiti sendiri kena lihat perkara-perkara, especially this is what they call soft skill. But it's no less important than all those technical, than all those IT or whatever other skill. So cuma selalunya this soft skill, social skill tak diberi penekanan. Puan Ni, macam mana tadi tentang Zamri punya komen tu? Macam mana? Okay, betul. Saya mula-mula saya nak agree dulu dengan Cik Jamali tentang cakap tentang committed. So everyone should have dia ada ambition, semua orang ada vision dia orang sendiri, tapi how to make it reality. So benda kadang-kadang vision tu dia bukan boleh dapat in berapa bulan. Kadang dia perlu a set of strategy baru kita dapat vision kita. So it comes with the perseverance tu makna ability untuk kita fail, untuk accept wrong, accept apa tu failure strategies, then kita ubah. So selalu saya terpahat dalam kepala saya ada profesor yang saya sayang sangat dulu, yang saya buatkan, saya committed untuk jadi diri saya sekarang, ialah kita kena belajar learn, unlearn and relearn. Meaning that kita belajar. Bila kita belajar sampai satu tahap, kita tengok kita skill kita dah outdated. So masa tu kita kena unlearn. Kita kena buang balik skill. It's not buang, kita like maybe upgrade kita punya skill. Means that kita relearn. So that is the perseverance comes, willingness come untuk kita terus belajar and terus
position kita in the best place. So that's why sekarang ni situation tu datang, kita tak tahu pun pandemik ni akan datang. Kita tak tahu COVID-19 ni akan ambil the whole 2020. Kita tak tahu. Right? So as a normal person, normal human being, kita kena alert and aware apa sebenarnya kerajaan kita ni bersungguh-sungguh lah nak menolong apa tu golongan-golongan apa tu luar bandar, usahawan yang terjejas, B40, ibu tunggal, semua dia nak tolong. And Jabatan Kebajikan Masyarakatnya dengan zakatnya, dengan majlis agamanya, semua keluarkan bantuan-bantuan. Kita, we have to alert. We have to alert with all this announcement. We need to get the information and all. Saya boleh list banyak skim bantuan daripada Tekun, skim bantuan dari Majlis Agama, skim bantuan daripada apa tu Agropreneur, which is for youth, untuk kita bantuan-bantuan untuk menanam, untuk berkebun and everything. Banyak sangat. So even up di 100k, 200k grant. So maknanya the willingness, as you said earlier, kita nak tak nak ubah diri, how to reposition ourselves in the current situation tu je. So betul. That's very important. Even research saying that the most successful person is not the IQ. It's not the IQ yang dia ada, it's not the intelligence yang dia ada, the greed. Greed maknanya the willingness, the perseverance dia untuk achieve the new vision. Betul. Sebab basically itu yang saya nampak bila kita dalam krisis pandemik, benda jadi. So saya selalu cakap dekat kalau mana-mana yang pelajar yang dekat dengan saya, kita look at it this way. Saya kata krisis ni dia akan datang. Dia akan datang. Kalau dia tak datang dalam bentuk pandemik, dia datang dalam bentuk war, dia datang dalam bentuk revolution ataupun mungkin famine, kebuluran, tiba-tiba kena kemarau ke apa benda semua kan. Dunia ni dia sebab kita terlampau selesa. Kita terlampau selesa, so bila jadi krisis kita jadi macam apa nak buat lah. Tapi sebenarnya yang lagi apa orang kata, sebab yang buat saya bingung, sebab anak muda hari ni lagi terdedah kepada media sosial ataupun media lah. Basically kepada Netflix, kepada cerita-cerita Hollywood, wayang, ataupun kalau mana yang minat anime tu baca manga dan sebagainya. And all these stories kebanyakannya menceritakan tentang heroics, tentang when push comes to shove, someone step up. Tapi bila, yang herannya, bila COVID ni kena kat you, you macam lupa tentang all these stories yang you baca. Manga yang you baca, Naruto dalam keadaan yang susah tiba jadi hero, ataupun cerita, tak kisahlah apa cerita pun. Kita memang disumbatkan dengan a lot of heroics. Dan kita, dan every day before this, kita quote all these quotes of people yang step up. Tapi macam bila you kena, contohnya bila hari tu ada miscommunication between KPT and then university pasal tak boleh nak buat apa orang kata pendaftaran online dan sebagainya, and it was like macam kiamat dunia, macam oh where are we going, apa benda semua. Of course lah kita marah lah, but masa tu juga ada majikan ke mana-mana ke, kita tengok macam mana you punya problem solving skills ada. Yes. Tak orang yang nak jadi leader. That's one of the important skill. Correct. Benda tu kan. So problem solving. Macam mana you problem solve? So what? You dah kena, okay, benda tu boleh jadi macam-macam. I bagi contoh lah. Kalau bukan pasal menteri bagi tahu, kata tak boleh buat pendaftaran fizikal, kena buat pendaftaran online. Katalah you sampai universiti you kata, pelajar semua tak boleh masuk sebab kita ada case COVID kat dalam, so we have to sanitize. Still you tak boleh masuk. Tapi you nak, macam mana you nak marah? You have to solve. You tak boleh tunggu orang spoon feed you. Oh, tapi macam mana kita nak tinggal, mana kita nak ni? Kalau paling kuat, you have to tidur satu malam dekat. But basically, asal lah problem solving skill tu. Kan, benda tu kan. Itu baru sikit. You going to face a lot of more challenges in life. And benda-benda macam ni, you have to adapt. Macam mana you adapt? Macam mana you buat connection? Sebab tu macam tadi Tuan Haji cakap pasal communication skill, social skill sangat rendah. I mean like macam, kita orang zaman belajar dulu, kita banyak buat kawan-kawan. Dan kawan-kawan kita pastikan ke mana tempat kita pergi, pertama kita buat ialah kita cari kawan. So that bila mana-mana kan, kita ada je kawan untuk tanya, boleh tak tolong, ataupun boleh tak, something like that. It's also networking lah dekat situ. So itu yang saya nampak
bukan saya tak setuju dengan Zamri tadi tentang satu solusi tuntas diperlukan untuk membantu golongan belia, tapi golongan belia kena juga memainkan peranan penting. Jangan jangan tunggu saja. Betul Tuan Haji? Betul. Jangan tunggu saja, jangan meratapi nasib. You have to take charge of your life. Benda aku rasa juga sekarang ni tak ada macam role model juga yang really really solid, because sekarang zaman social media ni. Okay, dulu mungkin ada banyak, bukan ada banyak role model, but zaman dulu ada orang, tapi we only see the good side because tak ada social media and internet. Betul? Sekarang you take someone, you are generally ada je buruk dia, so you tak ada macam someone to look up forward to. I think mungkin lah itu one of the issues, tak ada role model tu. Mungkin. Okay, kita ambil satu komen ni daripada Adeline Haji Aris. Dia kata tentang communication skills. Sometimes, dia kata youth comm skill, communication skills are defined by how they were brought up. Contoh dalam authoritative families, a child will grow up afraid of speaking their minds sebab takut kena marah kalau salah cakap. This is where educators kena tolong brush up skills too. Just my humble opinion. Benar tak? Tuan Haji dengan Puan Hani, is this macam daripada upbringing? Saya rasa personally ada sedikit, dan personally ada yang membesar dia jadi 360. So macam mana Puan Hani dengan Tuan Haji? Memang personality kita being shaped on how we brought up sebenarnya, on the people surrounding us kan. So memang betul lah. So I've been brought up in the very authoritative family. Okay, tapi end up I'm the very talkative. Maybe because of the way of I channel myself lah. Channel myself, yeah. Like bila kat dalam rumah I cannot speak up, so kat luar so I puas hati lah bila speak up. So end up I jadi lecturer, so I boleh berlatih dekat student kan. So the thing is how you turn yourself, take things positively, benda tu positive, then how you change it. Sebenarnya tu memang tugas educator juga, tapi because of syllabus kita dalam universiti memang kita ada presentation, kita memang ada need you to ask questions and all. So sebenarnya dalam during 4 years of degree tu kita dah memang embedded dah benda-benda soft skill tu. Cuma then how actually you use it, because of also very important you untuk active in club and society, untuk buat program, untuk buat program dengan pengasih contohnya, untuk buat kerja volunteerism ke, untuk buat kerja-kerja charity, baru you buka minda you, baru you ada communication skill. Berlatih untuk bercakap dengan orang. So this is all the things that memang kita kat family memang been brought up like that, tapi university is where you recheck balik, rebrand. Buka balik skill you tu. You boleh brush up your skills sebenarnya. Buka in society and everything. So that is how I get. Saya boleh relate sebab that's what happened to me during my university time. So macam dekat university tu, I cuba untuk recalibrate myself lah untuk benda tu lah. Mungkin Tuan Haji lagi lah dalam orang kata bidang yang banyak orang kata berurusan dengan sama ada individu ataupun keluarga, yang ada keluarga yang menerima orang kata bekas-bekas penagih ni dengan tangan terbuka dan jadi very supportive. Ada setengah yang tak supportive langsung, tapi apa-apa pun keluarga main peranan dalam pembinaan diri. Jadi macam mana Tuan Haji, kalau ada Tuan Haji nak nasihatkan kepada family-family tentang macam mana nak jadi supportive? Dalam konteks social behavior ataupun kalau saya relatekan balik kepada addiction, dia punya root cause in all broke down or started daripada keluarga sendiri. Dan being parent, most of us do not learn in school or in university how to be good parents. Kita model parents kita daripada kita punya foreparent ataupun daripada makcik, maklong, kita tengok dia membesarkan anak. Kita pun apabila by default tiba-tiba jadi ayah, tiba-tiba jadi ibu, mula-mula banyak yang just by trial and error. Dan in the process,
dalam kita membesarkan anak-anak, kalau kita pun dari segi Islam, anak-anak tu ibarat kain putih. Ibu bapa lah yang mencorak, kan? So that is one aspect. Namun, anak-anak juga apabila telah mula meningkat dewasa, you are more well learned ataupun lebih terpelajar, this is where you need to also learn new things. Nah, sebab kalau kita cakap macam ni, nanti senang anak muda dia blame lah, bukan salah saya, mak bapak saya yang buat saya macam ni. So it's not going to end up. Dan apa yang saya tengok kebanyakan pelajar ketika di universiti, they are being faced with many challenges yang kadang-kadang unspoken. Dan they are being faced with not only study tetapi dengan peer surrounding dia. Anak orang yang not so well to do pergi kat kampus, dia tengok kawan dia pakai kasut dia beratus pakai. Dan anak yang mungkin yang berada, ini time dia nak show off. Dia punya jam yang harga beribu-ribu. So this comparison, some people can take it. Some people dia akan rasa that inferiority complex. Betul. Dan dalam dan to cover up this inferiority complex, sometimes dia cari easy way out. Ini yang dia cari, nak show off secara lain. Ada yang nak show off secara macho, nak jadi macam gangster. Ada yang show off nak cari dari segi pakaian. Kalau yang perempuan pula, dia punya seksi tu seksi gila punya. Tak tahu apa yang dia nak tunjukkan. Ini ada hidden yang sebenarnya. Dalam dia punya psikologi, dia ada something hidden. Why they want to express in a certain way. This is where the role of educators. Saya rasa, saya tengok di kampus perlu wujudkan satu suasana sosial yang sehat. Because kita, we are social creatures. Dan whether we like it or not, we love and live in a social punya environment. Dan social environment akan pengaruh how we behave and how we think also. So it's very, the climate, the atmosphere or the ecosystem in the university is very, very important. That's why we need a vibrant, energetic campus. And at the same time, don't be afraid to say that this is a drug-free campus. Saya dah banyak pergi ke universiti, tapi bila sebut drug aja, oh no lah, tipi orang ingat sini ada dadah dan sebagainya. As long as they are still in denial, how are you going to solve the problem? Kita tahu, especially lagi ramai foreign student, dia jauh pada mak bapak dia, dia ada duit banyak, dan dia tengok sini dadah murah, heaven pada dia kan. And you see, find out apabila it's a bit too late. So I would say that it needs to be more of a balance, and especially juga that eco-environment should create a healthy social life dalam campus. Anything to say, Khalid? Okay, I think. Sebab apa yang tuan cakap tadi pasal ada dua benda penting. Satu yang daripada, you know, high achievers tapi mungkin lepas masuk universiti dia jadi macam culture shock, terikut-ikut dengan orang untuk dia nak fit in. Itu antara benda yang saya nampak ada masalah, antara benda yang selalu jadi pada belia lah juga. Dan juga kalau masa sekolah rendah dan sekolah menengah tu, lebih-lebih lagi kan, ini benda yang mungkin pengalaman sendiri ataupun dengan dan benda ni masih jadi hari ini sebab saya ada terbaca masa isu tentang RMP rancangan yang rancangan pemakanan tu untuk sekolah rendah tu kan, RMP. Di mana pelajar-pelajar yang layak untuk terima bantuan makan tu dia tak ambil. Sebab di sekolah masih ada malu dan di sekolah antara kawan-kawan masih associate dengan miskin itu bodoh. Kalau you family miskin, you bodoh. Dan kalau aku kaya, aku pandai. Aku ada gadget yang lagi bagus daripada kau. Kau tak ada, kau tahu tak macam mana nak guna gadget ni, macam mana semua kan.
So benda-benda macam ni lah, benda-benda macam ni mungkin kalau ada parents yang tengah dengar ataupun educators yang tengah dengar kan, benda ni kan, this is something yang unhealthy lah untuk dan mendengarnya pada tahun 2020 kan, sekarang kan benda ni macam quite saddening lah. Okay, Tuan Haji, Puan Ani, kita dah live. Saya minta sejam je hari ni daripada your time. Ya, sejam 20 minit dah. Sejam 20 minit nasihat ya Tuan Haji . Boleh . Hubungi si pengasih. Pengasih more than willing to help. I'm sure. Benda tu dekat situ. Okay. Terima kasih Khalid kerana menemani dan sudi sama aku juga fokus malam ni. Kepada semua yang menonton, terima kasih banyak-banyak daripada awal sampai habis. Kepada yang komen juga terima kasih. Kalau ada yang terlepas pandang komen, saya minta maaf. Segala yang baik itu datang daripada Allah. Segala yang buruk, terkasar bahasa, terguris hati adalah kekurangan manusia itu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Haji. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.